Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera. Tuan Zainal Betua, saya terima kasih atas kesempatan yang diberikan untuk memberikan penjelasan. Dan pada 22 Januari 2026, terdapat laporan yang mendakwa Malaysia telah menyerahkan 5,207 hektar tanah kepada Indonesia sebagai pampasan bagi tiga buah kampung di kawasan Nunukan, berdekatan sempadan Sabah dan Kalimantan yaitu Kampung Kabunggalo, Kampung Lem Le dan Kampung Tetagas. Secara dasarnya yang betul, pendirian kerajaan jelas tertakluk kepada undang-undang perjanjian dan konvensyen yang berkuat kuasa dalam hal terkait uh, persempadan uh, semula dengan Indonesia kita juga amat menghormati kesepakatan bersama sebagai negara sahabat di antara Malaysia dan Indonesia. Atas penentuan sempadan darat antara bangsa Malaysia dengan Republik Indonesia adalah berdasarkan dua konvensyen dan satu perjanjian. Untuk keseluruhan Sabah dan Sarawak, konvensyen persempadanan antara kerajaan British dan Belanda Boundary Convention 1891 Untuk Sabah Perjanjian Persempadanan antara Kerajaan British dan Kerajaan Belanda Boundary Agreement 1915 Untuk sebahagian kecil sektor di Sarawak Konvensyen Persempadanan antara Kerajaan British dan Belanda Yang telah ditandatangani di Hague pada 26 Mac 1928 Boundary Convention 1928. Bagaimana penentuan jajaran persempadanan di kawasan Outstanding Boundary Problem, OPB. Sungai Sinapat, Sungai Sesai yang menjadi isu ketika ini adalah berdasarkan kepada Boundary Convention 1891 dan Boundary Agreement 1915. Prinsip terkandung dalam perjanjian ini adalah penentuan kawasan berdasarkan kedudukan muara sungai Sinapat dan sungai Sesai di garis latitude 4 darjah 20 minit utara. Yaitu di utara garis latitude 4 minit 20 utara kawasan itu adalah di bawah british sabah manakala di selatan garis latitud 4 minit 20 utara kawasan itu adalah di bawah belanda indonesia kerja-kerja sempadanan dimulakan pada tahun 1977 bersama indonesia dan malaysia Berdasarkan peta di dalam perjanjian tahun 1915 kedudukan muara sungai Sinapat dan sungai Sesai berada di selatan garis latitude 4 minit 20 utara namun demikian hasil daripada pengukuran bersama didapati sungai Sinapat sebenarnya bermuara di utara garis latitude 4 dan 20 ...bukannya di selatan. Maka pada pandangan Malaysia, semua lembangan sungai yang bermuara... ...di utara garis latitud 420 tadi adalah kepunyaan Malaysia. Dan saya bentangkan juga betul uh, supaya dapat difahami. Kawasan OPB sebelum ini tidak boleh dianggap sebagai kawasan... ...milik mana-mana negara. Kerana kawasan itu merupakan kawasan rundingan dan pentuan sempadan yang masih belum dimuktamadkan sejak dulu lagi. Saya ingin menegaskan bahawa penentuan sempadan tidak bersandarkan pada prinsip pampasan atau timbal balik atau untung rugi seperti yang didakwa. Sebaliknya penentuan sempadan antara Malaysia dan Indonesia lebih bersandarkan kepada konvensyen dan perjanjian seperti yang dijelaskan tadi. Jarak keseluruhan sempadan darat antara bangsa Malaysia dan Indonesia dianggarkan sepanjang 2,064 km dan dibagikan kepada dua sektor. Eh, ada terpapar. Sektor Sabah, Kalimantan Utara dianggarkan sepanjang 419.4 km dan sektor Sarawak, Kalimantan Barat dianggar sepanjang 1,900 1644.6 kilometer Jadi buat masa ini Hanya pengukuran sempadan sektor Kaltara Yang telah dimuktamadkan Yang melibatkan dua OPB Pulau Sebatik Dan Sungai Sinapat Sungai Sesai Dalam kawasan OPB B2700 Dan B2700 3,100. Bagi Outstanding Border Problem, OPB Pulau Sebatik, kerja kerja kesihatan, penandaan, pengukuran semula oleh kedua-dua negara dijalankan pada bulan Februari hingga November 2019. Itu yang dikatakan hasil pengukuran yang diperolehi mendapati jarak muktamad East Pillar ke New West Pillar 23.842 km. Manakala bagi OPB Sungai Sinapat dan Sungai Sesai kerja siasatan, penandaan, pengukuran yang dibuat sekali di antara pegawai-pegawai pemetaan -pegawai, Indonesia dan Malaysia dilakukan sehingga Ogos 2022 dan Oktober 2023. Itu jarak muktamad 11,545 km. Jadi proses pengukuran rundingan itu berjalan selama 47 tahun sejak 1977 diselesaikan secara berperingkat tetapi pada hemat kita harus disegerakan untuk menjaga hubungan baik antara dua negara berdasarkan perjanjian dan konvensyen antarabangsa seperti mana di sebut tadi dalam semua perundingan ini kalau terkait dengan Sabah seperti juga Sarawak Wakil Kerajaan Negeri Sabah, Pejabat Ketua Menteri, Pejabat Peguam Negeri Sabah, Jabatan Tanah, Jabatan Ukur Sabah, semua dilibatkan sepenuhnya. Setiap inci tanah diundingkan, disepakati oleh Kerajaan Sabah sebelum dimuktamadkan dengan uh, Kerajaan Malaysia dan Indonesia. Maka sebab itu, setelah ini dimuktamadkan, baru dirujuk ke mesyuarat ke-45 Janta Kuasa Sempadan bersama Indonesia Malaysia 18 Februari 2025. Melalui MOU tersebut, OPB Pulau Sebatik keluasan baru yang diperoleh oleh Malaysia adalah sebanyak 0.05 0.05 km persegi bersamaan 5 hektar. 12 ekar. dan Sungai Sinapat, Sungai Sesai, Malaysia memperolehi kawasan tambahan seluas 78 km persegi bersamaan 780 hektar atau 1927 ekar. Keseluruhan kawasan pertikaian di OPB Sungai Sinapat, Sungai Sesai dalam kawasan OPB 2700 dan 3,100 berjumlah 5,987 hektar dan kawasan ini sememangnya berada di kawasan pentadbiran Indonesia. Perlu lihat peta. Itu kawasan yang daripada awal hak Indonesia tetapi oleh kerana peta itu belum dimuktamadkan, kita tidak bersetuju. Tapi selama ini sejak 1915, itu tidak dipertikai oleh semua kerajaan Inggris dan kerajaan Malaysia sejak 1915. Ini yang dikatakan, walaupun pada faktanya tidak diamatkan kerana perjanjian itu tidak ditanda tangani, walaupun ia menjadi milik dan di bawah pengelolaan kerajaan Indonesia sempadan di kawasan OPB berdasarkan prinsip yang terkandung sekali lagi saya tegaskan pada perjanjian 1915 iaitu 780 hektar jadi milik Malaysia tetapi 780 hektar 5700 maaf 780 hektar itu keluasan tambahan bagi Malaysia. 5987 itu kekal di bawah milik Indonesia yang dimiliki oleh Indonesia sejak 1915. Oh, 2015 sorry. 1915 1915 ya. Yeah. Jadi sebagian kecil dari tiga-tiga kampung yang dikenali sebagai kampung Kabulanggalo, kampung Lepaga, kampung Tetagas dengan sendirinya termasuk ke kawasan Malaysia sebelah di atas itu. Jadi tiga-tiga itu dimasuk ke Sabah. Dakwaan berkenaan Malaysia menyerah seluas 5,202 hektar kepada Indonesia sebagai pampasan bagi tiba ke buah kampung di kawasan Nunukan adalah tidak benar dan penipuan kalaupun tidak niat jahat sama sekali. Jadi sebab itu kita harus terikat dengan perjanjian. Dan yang dapat yang dipertikai saya lihat itu di peta di belah bawah itu adalah kawasan dari awal sejak 1919 ditekankan dan semua rekod kita menjelaskan ia ya, tidak kita sahkan tetapi tidak pernah kita tuntut sebagai milik malaysia